Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Seperti yang korang tengok depan video korang ni, kita kat sini sebenarnya ada bus connector yang kita gunakan ataupun yang kita pasang di semua peralatan ataupun device KNX. So antara sambungan tu, di antara bus kabel, kita akan sambungkan kepada bus connector ni lah. Biasanya memang akan ada warna merah dengan warna hitam. Okay, dan benda ni sebenarnya boleh ditanggalkan. Okey, ni contohnya. Begitu. Dia boleh jadi single macam ni. Kan? So, hari ni sebenarnya apa yang saya nak buat adalah saya nak ajar tuan-tuan dan puan-puan untuk buang lebihan copper ataupun lebihan dawai yang ada dalam konektor bas kita ni. Okey? So, agaknya apakah peralatan yang kita perlukan untuk menjayakan mission kita nak buang copper ataupun lebihan dawai yang di dalam ni. So antara yang kita perlukan adalah, pertamanya adalah pin, dan yang keduanya adalah layar muncung tirus yang kecil tuan-tuan. So mari kita lihat macam mana kaedahnya untuk kita buang lebihan copper di dalam bus connector ni. Okey, jom kita tengok macam mana nak buat yang ni. So kaedah pertama, tuan-puan akan nampak warna putih ni kan. So tuan-tuan kena buka guna pin. Okay, tuan-tuan nak buka pun senang. Tuan-tuan boleh buka macam ni pun boleh, ataupun biar buat single macam ni, ataupun biar dia berdua macam ni pun tak ada masalah. Okay, untuk kaedah kita untuk membuang lebihan copper ni, so tuan-tuan boleh cabut yang ni, biarkan dia satu single macam ni. Katakanlah memang susah nak cabut, biar dia berada dalam keadaan berpasangan tadi pun tak ada masalah. So saya nak mudah, dan kebetulan saya punya bus connector ni dia tak ketat, so saya cabut lah. Saya senang nak buat kerja, sebab yang saya nak buang dekat sebelah sini saja. Yang hitam ni saya tak perlu untuk buang dia lah, sebab tak ada lebihan, tak ada lebihan copper kat situ. Tuan-tuan boleh tengok tak ada lebihan apa-apa kan. So tak masalah. Yang ada dekat warna merah ni. Okay, so sekarang ni ambil pin dan cuba cabut yang warna putih tu lah. Dia cabut, cocok dia, try congkil. Okay, congkil macam tu. Tuan-tuan dah boleh cabut yang warna putih tu. Okay, slowly tuan-tuan sebab benda ni kecil dan takut patah. Okay, kemudian nampak yang besi dalam tu. Tuan-tuan nampak kan yang warna orange tu adalah lebihan dan kita sebenarnya boleh tarik tempat penyambung tu lah. Ni dah congkil macam tu. Untuk keluar tu dia boleh tarik lah. Dia kalau yang belah belakang tuan-tuan dan puan-puan tak perlu ni sebenarnya, tak perlu tarik ni pun tak apa. So tengoklah dia ketat ke ataupun ada masalah, baru pakai pin tutup tolak. Okay, dah bersih lah. Contohnya puan, sebenarnya kalau ada lagi belah-belah dalam tu kita boleh buang lah. Okay, so ini adalah dia punya besi tu. Kalau kita dah bersihkan, akan nampak kosong lah. So, boleh masukkan balik. Kalau bila dah bersih, boleh masukkan balik dan pasang seperti sedia. Color warna putih ni kita boleh pasang balik. Dan ini boleh menjimatkan lah tuan-puan daripada kena beli konektor yang baru. Okay, saya tunjukkan cara pemasangan. Okay, guna pelayar muncul tirus yang untuk elektronik lah tuan-puan. So itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.